birthday to you. Happy birthday, my daughter. Happy birthday to you. Aku empat. Happy birthday, Bible. Happy birthday, Bible. Happy birthday, God Compact. Happy birthday to you. Yeay. Keep playing nih ya. Satu, dua, tiga. Yeay! Selamat menikmati kue pertama Milo. Yeay! Ayo makan cake-nya. Oh my god. Mam. Boleh, biasa. Yummy. Buka. Enak. Apa bentuknya, Mak? No comment. Emaknya mana? Emak. Kakak emak, udah? Belum, emak. Belum puas lagi dong. Emak, tadi udah. Emak lagi dong. Yeay, gak ikhlas ya. Let's go. Tapi ini tinggal kepala. Duduk manis, Granila. Cie-cie. Hebat. Oh iya, ini. Tuh, pohon di situ. Bentar. Ini mamanya ada. Nih. Am. A. A.